Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi mtammim bil khair, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aftah alaina bihikmatika fatuhal arifin wanshur alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan keizinannya, dengan taufik dan hidayatnya, pagi yang penuh keberkatan ini kita masih lagi dapat bersiaran langsung dalam program kuliah online ini dengan bersama-sama membaca dan mentelaah kitab Mutiara Minhajul Abidin yang dikarang disusun oleh sahibul fadilah Syekh Raja Ahmad Mukhlis bin Raja Jamaluddin hafizahullahu ta'ala. Dan kita sebenarnya sudah sampai di muka surat yang ke-27 kitab ini. Dan sebagaimana untuk makluman kita semua, dan mungkin kepada yang ada yang baru bersama dengan kuliah kita ini, kita sedang membicarakan satu perjalanan yang sukar, yaitu perjalanan ibadah. Disebutkan yang sukar ini karena perjalanan ibadah ini penuh dengan halangan-halangan. Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menyebutkan ada 7 penghalang yang menghalang perjalanan ibadat kita jika kita tidak berhati dan juga kita tidak bersungguh-sungguh pada jalan ibadat ini, nescaya kita akan terkandas di pertengahan jalan, tidak sampailah ibadat kita yang sempurna itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maqala, kemudian daripada itu berkatalah pengarang kitab kita ini hafizahullahu ta'ala, jenis-jenis keburukan. Sesuatu, yakni perkara yang ditakuti merosakkan agama, yakni merosakkan, memberi mudarat dalam urusan agama seseorang, ada 2 jenis. Nah, ini kita tengok. Apakah perkara yang dibimbangi memberi mudarat ataupun dibimbangi memberi kerosakan dalam agama seseorang? Kata Imam Ghazali ada 2. Pertama, perkara-perkara yang haram dan maksiat. Bila sebut kata perkara-perkara yang haram dan maksiat,
yakni semata-mata perkara yang haram dan maksiat. Ini jelas. Yang kedua, perkara yang disebutkan berlebihan dalam perkara yang halal. Kita berlebih-lebih dalam perkara yang halal. Apa saja benda yang halal, makanan, percakapan, perbuatan yang melampaui keperluan. Ini benda halal tapi dibuat melampaui keperluan dia. Ya, ambil lebih. Maka ini juga mengikut pandangan Imam Al-Ghazali boleh merosakkan agama ataupun memberi mudarat dalam urusan agama seseorang. Sebab itu Imam Ghazali menyebutkan dalam huraian yang sebelum ini, pengertian takwa yang lengkap. Dituntut kita bertakwa kepada Allah dengan maksud menjauhkan segala apa yang ada padanya mudarat dalam urusan agama kita, yaitu maksiat dan berlebih-lebihan daripada perkara yang halal. Jadi dua perkara ini kalau dapat kita menjagai dengan baik, maka kita sudah disebutkan di situ termasuk dari kalangan orang yang menjaga agamanya dan termasuk di dalam pengertian takwa yang lengkap. Bila sebut takwa yang lengkap, kita jangan lupa, pertama, kita melaksanakan segala tuntutan Allah, beribadat kepadanya. Yang kedua, kita tinggalkan segala yang ditegah oleh Allah. Maka yang ditegah oleh Allah ini, kata ulama-ulama sufi, ulama-ulama ahli tasawuf yang mementingkan akan kebersihan zahir dan batin kita, maka iaitu dua perkara. Pertama, tinggalkan perkara-perkara yang haram dan maksiat, serta tinggalkan berlebih-lebihan dalam perkara yang halal. Baik. Dalam arti kata yang lain, keburukan, yakni kejahatan, segala kejahatan, ada dua jenis. Ya, dalam arti kata yang lain, keburukan atau segala kejahatan ada dua jenis. Yaitu pertama, keburukan asal, kejahatan asal atau asli, dan keburukan yang tidak asli. Ada dua. Keburukan asli dengan keburukan yang tidak asli. Baik, kita tengok dulu apakah maksud kejahatan atau keburukan yang asli. Yang mana keburukan yang asli ini wajib ditinggalkan secara syarak. Agama tuntut kita wajib kita tinggalkan. Yakni apa benda yang dilarang oleh Allah sebagai haram, kita wajib tinggal kerana membuat perkara itu dianggap maksiat menderhakai Allah. Ya, dan siapa yang buat benda ini, dia menderhakai Allah, Allah janji azab neraka. Na'udzubillah. Dan orang-orang yang menjaga diri daripada jatuh ke dalam keburukan yang asli ini, yakni orang ini jaga dirinya daripada kejahatan maksiat, maka orang ini dianggap orang yang telah bertakwa, tetapi takwanya disebut sebagai takwa yang rendah di sisi ulama-ulama ilmu tasawuf. Baik. Ia dipanggil sebagai takwa syarak. Ya, takwa syarak ni maknanya takwa yang difardukan. Ini wajib kita takwa dalam masalah ini. Masalah mana? Masalah meninggalkan maksiat. Sedangkan ataupun manakala keburukan yang bukan asal, yakni keburukan yang kedua, keburukan yang tidak asli,
perlu ditinggalkan secara adab. Di sini bukan dikatakan wajib ditinggalkan. Keburukan yang bukan asli adalah perlu ditinggalkan secara adab ataupun disebabkan beradab kita kepada Allah. Apakah keburukan yang bukan asal itu? Termasuklah di sini berlebih-lebihan dalam perkara yang halal, termasuk berlebih-lebihan dalam makanan yang halal dan sebagainya. Jadi apa yang Allah larang dalam perkara ini ialah bertujuan, ya, jangan kita mengambil berlebih-lebihan, makan lebih-lebihan, bercakap lebih-lebihan. Apa yang Allah larang di sini ialah sebagai tujuan mendidik kita, ya. Jadi kalau orang yang melanggari adab ini, maka akan timbul kesan kepadanya dibimbang melampaui atau berlebih-lebihan pada yang halal ini, takut-takut tuh mudarat pada agamanya, yakni takut jatuh kepada perkara-perkara yang haram. Jadi sebab itu larangan di sini jangan kita buat berlebih-lebihan yang halal pun adalah tujuan untuk mendidik. Lagi pula seperti mana yang kita sebutkan dahulu, kalau kita mengambil yang halal ini berlebih-lebihan, sudah tentulah kita akan dihisap daripada pengambilan yang berlebih-lebihan itu. Soal hisap ini adalah memerlukan tempoh masa yang panjang ke depan untuk dihisapkan bagi perkara-perkara yang lebihan itu. Malah dicela pula di hari akhirat nanti. Maknanya belum tentu dijatuhkan hukuman, belum tentu salah, tetapi mengambil tempoh masa yang panjang untuk diperiksa. Kemudian dalam tempoh itu ramai yang melalu lalang tempat kita, mencela, menuduh mungkin ada benda yang tidak kena dengan pengambilan kita. Jadi untuk meringankan tempoh masa tertahan untuk dihisap yang panjang, maka dididikkan kita supaya kita tidak terlebih-lebih di dalam mengambil yang halal ini. Maka mereka yang berjaya menjaga diri mereka dengan mengawal berlebih-lebihan mengambil dari benda yang halal, sama ada makanan ataupun percakapan dan sebagainya, maka mereka ini dianggap orang yang menjaga dengan takrif takwa yang tinggi. Inilah yang disebutkan sifat wara'. Kerana di samping mereka menjaga yang haram, mereka menjaga pada benda-benda yang halal yang berlebih-lebihan, takut membawa kepada syubhah, kesamaran, dan juga takut terjatuh kepada yang haram. Inilah pada ulama-ulama kita ahli sufi dan juga orang-orang ilmu ahli tasawuf mengatakan inilah takwa yang tinggi. Siapa yang menjagakan yang pertama tadi, menjaga keburukan yang asli yakni maksiat dan haram, dan siapa yang menjaga pula yang kedua ini, yakni menjaga daripada jatuh berlebih-lebihan dalam yang halal, maka apabila dia dapat menjaga kedua-duanya, mereka ini dipanggillah orang sebagai wara' kamil. Wara' kamil artinya darjat adab yang menyampaikan kepada pintu Allah, insya-Allah. Baik. Jadi ia dipanggil sebagai takwa adab. Orang yang dapat menjaga berlebih-lebihan daripada benda yang halal, disebutkan mereka ini takwa adab. Baik. Bagaimana nak kita mengendalikan nafsu kita?
dan mengawal nafsu kita dengan cara takwa ini? Jawabnya, mestilah dengan kekuatan azam. Mestilah dengan kekuatan hati kita untuk memelihara segala perbuatan maksiat dan berlebih-lebihan daripada yang halal. Dua-dua sekali. Kerana kita nak capai darjat kita kata wara' kamil, orang yang sentiasa menjaga agama dia. Justru kata pengarang kitab ini, takwa itu perlulah menyeluruh, yaitu pada seluruh anggotamu. Jadi untuk menjaga wara' yang kamil, menjaga takwa yang sempurna, maka perlulah kita, orang mukallaf ini, menjaganya dengan cara menyeluruh, yaitu menjaga seluruh anggota kita, termasuklah mata, telinga, mulut, tangan, kaki, hati, perut, dan kemaluan. Ini 7 anggota zahir yang disebutkan oleh ulama-ulama yang wajib kita jaga kalau kita hendakkan keselamatan secara total, secara menyeluruh. Hendaklah seseorang hamba yang bertakwa. Ya, kita ingat kelebihan takwa ni. Ya, kelebihan orang takwa ni, segala amalan orang takwa diterima oleh Allah. Innama yattaqallahu minal muttaqin. Banyak bahawa Allah Ta'ala sayang kepada orang-orang yang bertakwa. Allah menyediakan syurga untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi untuk kita mencapai takwa yang menyeluruh ini, marilah sama-sama kita menjaga tubuh badan kita. Lagilah anggota 7 yang disebut oleh ulama-ulama kita, iaitu mata, telinga, mulut, tangan, kaki, hati, perut, dan juga kemaluan. Ya. Di sini ada 8. Kerana 7 yang zahir campur pula 1 yang batin, yakni anggota yang batin itu, iaitu hati. Baik. Sambung muka surat 78. Dalam kitab Minhajul Abidin ini, Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menyebutkan, siapa mahu bertakwa kepada Allah, sebutnya, maka hendaklah dia memeliharakan anggota yang 5. Dia sebut 5 ni pun pada dah kalau boleh jaga yang 5. Daripada 8 tadi. Kerana katanya, kata Imam Ghazali, dengan 5 anggota ini, kalau kita dapat menjaga semua yang 5 ini, maka adalah punca bagi takwa. Jaga 5 ni punca bagi takwa, dan jika dapat jaga 5 ini, memada, kata Imam Ghazali, bagi jaga anggota yang lain. Ini kelebihan jaga yang 5 ni pun, kalau kita jaga sungguh-sungguh, dia dapat menjaga keselamatan anggota-anggota yang lain. Baik, marilah kita tengok bagaimana Imam Ghazali menyusun, ya, menjaga anggota yang 5 ini, termasuklah jaga hati. Kalau kita nak belajar tentang anggota yang 7, yang mana di dalam kitab-kitab tasawuf, seperti kitab Penawar bagi Hati, ada menyebutkan bagaimana menjaga anggota 7 ini, sebagaimana yang dikarang oleh sahibul kitab, iaitu Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib, ya, rahimahullahu ta'ala al-Fatani al-Indonesia al-Mandili rahimahullahu ta'ala. Ya, kita boleh baca dalam kitab tersebut. Baik, mari kita lihat pasal yang pertama, menjaga mata. Mata
ialah sebab segala fitnah. Ni mata ni. Mata kita ni. Yang mata zahir ni. Ya. Mata yang ada pada kepala kita ni. 2 biji mata ni. Mata ialah sebab segala fitnah. Jadi sebab itu kena jaga betul. Disusun pun nombor 1. Ya. Mata adalah sebab segala fitnah dan bencana. Bila sebut bencana di sini, kebinasaan. Dia bermula di mata. Ya, bila dia nampak di mata, dia turun di hati. Jadi dia nak banyak benang, dia akan tuntut. Ya, hati akan daripada penglihatan mata tadi. Jadi kena itulah dia kata mata ni sebab segala fitnah dan bencana. Ada 3 usul pada bab mata ini. Mari kita tengok ada 3 perkara penting yang menjadi punca segala fitnah daripada mata yang menuntut kita berhati-hati menjaga mata. Pertama, kata Imam Al-Ghazali, pertama menundukkan pandangan. Nak jaga mata kita, Allah suruh kita tunduk pandangan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Dzalika azka lahum. Innallaha khabirun bima yasna'un." Surah An-Nur ayat 30. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad kepada orang lelaki yang beriman supaya mereka menyekat pandangan mereka. Siapa ni? Pesan ini khusus kepada lelaki sebab lelaki ni banyak keluar rumah. Ya. Ya, rata-rata musafir. Kalau yang perempuan itu nak musafir ini, dia ada sekatan, dia mesti musafir bersama mahram. Dan banyaklah dituntut yang perempuan ini berada di rumah. Ya, tapi yang laki-laki, dia punya tanggungjawab dia dan sebagainya, jauh perjalanan dia. Maka katalah wahai Muhammad kepada orang lelaki yang beriman, supaya mereka menyekat pandangan mereka, yakni menundukkan pandangan mereka daripada memandang yang haram. Jangan tengok yang haram. Ya. Dan memelihara kehormatan mereka. Mereka kena jaga tan mereka. Wa yahfazu furujahum. Faras mereka itu, faras mereka. Jadi bila sebut faras ni maknanya umum, yakni kemaluan. Ya, bila disebutkan kemaluan di situ, di dalam takrif ini disebut memelihara kehormatan mereka. Sebab dalam ayat Al-Quran yang lain dalam surah Al-Mu'minun ada disebutkan wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Jadi makna di situ bahawa orang-orang yang beriman yang berjaya ialah mereka yang menjaga akan faras-faras mereka itu, yakni kemaluan diri mereka, hanya kepada isteri-isteri yang sah sahaja. Ya, begitulah. Dan memelihara kehormatan mereka. Yang demikian itu, mana dia? Menundukkan pandangan mereka dan memelihara kehormatan mereka itu adalah lebih suci bagi mereka. Bagi siapa? Orang-orang yang beriman dari orang-orang lelaki yang disebutkan oleh Allah tadi. Sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang mereka kerjakan. Dalam hal ini, kita melihat bahawa seruan ini juga, walaupun dia khusus kepada orang lelaki, maka orang-orang perempuan juga dari kalangan orang-orang mukallaf tidak dapat lari
daripada menjaga kehormatan kita. Lebih-lebih lagi menjaga pandangan mata kita. Ya. Ayat ini mengandungi pendidikan. Kata Imam Ghazali, ayat ini mengandungi pendidikan, peringatan, dan penegasan. Maknanya, kalau kita baca betul-betul ayat ini, Imam Ghazali kata ada di dalam ayat ini unsur-unsur mendidik dari Allah. Yang kedua, unsur-unsur peringatan. Peringatan ini maksudnya di sini memberi amaran lah. Dan yang ketiga, penegasan. Penegasan ini maknanya memberi ancaman. Kalau tak ikut juga, ada ancaman dari Allah. Baik, mari kita lihat. Bagaimanakah yang disebutkan dalam ayat ini supaya kita semua menjaga pandangan mata kita, menundukkan pandangan kita, menjaga kehormatan kita, yang mana dari segi pendidikan, seperti muka surat 79 disebutkan. Pendidikan pada ayat, katakanlah wahai Muhammad kepada orang lelaki yang beriman, supaya mereka menyekat pandangan mereka daripada memandang yang haram dan memelihara kehormatan mereka, yaitu yang disebutkan pendidikan ini, yaitu Allah Subhanahu wa taala mendidik para hambanya dengan adab menundukkan pandangan. Ya, bukan kita menengok mata rata-rata begitu berjalan. Ya, jadi tundukkan pada pandangan apabila kita berdepan, lebih-lebih lagi di depan sana ada benda-benda yang haram seperti wanita-wanita atau perempuan-perempuan ajnabiyah, perempuan-perempuan yang asing bagi kita, ya, yang boleh kita nikahi, melainkan mahram kita, ya, ibu, kakak, adik perempuan kita, anak saudara perempuan kita, nenek kita, ya, itu adalah mahram kita. Selain daripada itu, mereka itu adalah ajnabiyah, ya. Jadi kita mesti beradab ketika berdepan dengan mereka, yakni jika tidak ada apa-apa maksud, tunduklah pandangan daripada melihat kepada mereka, kerana melihat mereka itu, ya, adalah merupakan perkara yang membawa kepada dosa. Kalau pandangan itu berserta dengan syahwat, itu adalah haram. Dan kalau pandangan itu dengan tidak ada niat untuk syahwat, maka sekadar sekali pandang saja, ya, maka pandangan yang kedua sudah jatuh haram. Jadi sebaik-baiknya tunduklah pandanganmu, melainkan ada perkara-perkara yang maslahah, seperti kita perlu berurusan seperti guru dengan murid untuk belajar dan mengajar, untuk bermuamalat, ya, dari segi beli barang-barang, menjual barang-barang dan sebagainya. Setakat itu saja. Tapi apabila pandangan itu sudah membawa kepada syahwat, maka pada ketika itu haram lagilah kita menoleh dan melihatnya. Baik. Maka wajib para hamba mentaatinya. Ya, maka wajib pada hamba mentaatinya, yakni menundukkan pandangan mata sebagai beradab kita dengan Allah, kerana Allah Ta'ala nak mendidik kita daripada ayat ini. Ya, baik. Mari kita tengok pula dalam ayat ini unsur-unsur peringatan kepada kita. Peringatan pula pada firman tadi, yang demikian itu lebih suci bagi mereka itu. Zalika azka lahum. Yang demikian itu adalah suci bagi mereka itu. Padanya ada dua makna. Padanya
pada ayat ini ada dua makna. Pertama, ia lebih suci buat hati mereka. Maknanya, apabila kita menjaga mata kita, dia lebih suci bagi hati mereka. Maknanya, tidak sampai berita ataupun tidak sampai perasaan penglihatan itu kepada hati. Hati tidak sibuk untuk memikirnya. Ya, kerana hati ini sentiasa sibuk dengan ingatan Allah. Tapi kalau anggota-anggota kita seperti mata dan sebagainya, ya, melihat suatu yang haram, dia akan menembak kepada hati. Maka hati pada ketika itu dia datang bertindak, dan ini boleh menyebabkan tak pasal-pasal hati yang sepatutnya sentiasa mengingati Allah, dia akan yang kata pergi kepada tindakan yang lain. Yang kedua, ia lebih menambahkan kebaikan buat mereka. Dzalika azka lahum, maknanya bila mereka menjaga mata mereka, ia lebih menambahkan kebaikan buat mereka. Siapa mereka tadi? Lil mu'minin, bagi orang lelaki yang beriman yang menjaga mata mereka. Ya. Baik. Yang ketiga, manakah dikatakan ayat ini merupakan penegasan dari Allah kepada hamba-hambanya, yakni penegasan di sini disebutkan amaran pada firman-Nya, firman Allah yang terdapat di dalam ayat ini, yaitu innallaha khabirum bima yasnaun. Artinya sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang kerjakan. Kita kena ingat Allah Subhanahu wa taala sentiasa melihat kita, sifat basor. Ya, apa yang ada dalam niat lintasan hati kita daripada kita punya tenungan mata ataupun kerdipan mata saja, semuanya di dalam pengetahuan Allah. Semuanya dalam ilmu Allah. Sama ada kerdipan itu mempunyai niat apa saja pun dalam pengetahuan Allah. Ini amaran. Allah Maha mengetahui. Mungkin manusia tidak mengetahui, tapi Allah ini sangat mendalam ilmu pengetahuannya. Maka bila kita belajar tentang sifat ilmu Allah, sifat ma'ani yang ada di zat Allah, apa takluk sifat ilmu? Takluk sifat ilmu yaitu takluk inkishaf. Apa makna inkishaf? Maknanya pengetahuan Allah Ta'ala itu terang, jelas, tak terselindung sedikit pun. Maknanya apa saja ada niat di hati seorang hamba, semuanya diketahui oleh ilmu Allah Ta'ala tentang apa yang mereka kerjakan. Walaupun tak pandang habis di dalam tenungan ataupun dalam kerdipan mata itu, Allah sudah mengetahui baik buruknya. Ia merupakan amaran terhadap orang yang takut kepada Allah, yakni orang yang takut akan kebesaran makam Tuhannya di mahkamah pengadilan Allah nanti. Jadi sebab itu dia merupakan ayat ancaman kepada mereka-mereka yang beriman, jaga pandang tunduk mata mereka itu. Baik. Jadi kalau dapat menjaga mata ini, ya, insya-Allah dia dapat menjaga akan apa? Akan anggota-anggota yang lain juga. Sebab kena, dan dia adalah kebiasaan yang awal, yakni pandangan mata. Seterusnya, muka surat 80. Usul yang kedua dalam pemeliharaan mata kita, kata Imam Ghazali, pandangan itu, pandangan mata kita, anak panah beracun syaitan.
Kena jaga. Bila mata kita tumpu kepada benda haram, seolah-olah kena sudah panah beracun dari syaitan. Bahaya sangat. Rasulullah SAW bersabda, "An-nadharu ilal mar'ati sahmun min sihami iblis masmum. Faman tarakahu khawfallahi azza jalla asabahu Allahu ta'ala imana. Yajid halawatahu fi qalbih." Maksud, ya, memandang kepada wanita itu. Bila kata memandang kepada wanita itu, maknanya memandang kepada mana-mana bahagian tubuh wanita itu. Suatu anak panah, umpama suatu anak panah daripada panahan iblis yang beracun. Tu. Maksudnya, memandang saja kepada mana-mana tubuh wanita, maka pada ketika itu iblis ini langsung memanahkan akan panahan yang beracun. Tempat pandangan itu. Siapa yang meninggalkannya, siapa yang meninggalkan memandang kepada mana-mana bahagian tubuh wanita tadi, ya, ini wanita ni kita sebutkan sekali lagi, wanita ajnabiyah, wanita yang asing yang boleh kita kahwin. Ya. Jadi maka kita jaga pandangan mata kita. Siapa yang meninggalkannya, yakni meninggalkan memandang pada wanita-wanita tadi kerana takut kepada Allah. Sebab dia tinggal kerana apa? Kerana ingat takut kepada Allah. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengurniakan kepadanya suatu keimanan yang dia dapati kemanisannya pada hatinya. Masya Allah, tabarakallah. Ini janji Allah melalui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akan bercakap dengan hawa nafsunya. Allah sebut apabila Nabi bercakap itu semuanya wahyu Allah semata-mata. Maknanya Allah memberi jaminan orang yang menjaga mata hati dia, orang yang menjaga matanya daripada melihat yang haram itu, Allah akan kurnia kepadanya suatu keimanan yang dia akan dapat kemanisan pada hatinya. Hatinya akan mendapat kemanisan dalam semua ibadat yang dia buat. Mengaji pun seronok, sembahyang pun seronok, zikir pun seronok, bagi sedekah pun seronok. Ini lebih lah. Kira bila dah dapat kemanisan ni, tak ada berasa apa. Lagi banyak bagi, lagi seronok. Ini apa dia ni? Iaitu kemanisan pada hati seorang. Siapa bagi? Allah bagi. Sebab apa? Ini kurniaan iman kerana dia menjaga akan dirinya dan dia merasai penjagaannya itu kerana membesarkan Allah dan juga kerana takut kepada zat Allah yang maha mulia lagi maha besar. Ya, sebab itu kalau kita lihat satu lagi, banyak lagi hadis-hadis yang menyebutkan bahawa antara mereka yang disebutkan yang dianggap oleh kita sebagai hadis yang bersamaanlah lebih kurang dengan hadis ini, iaitu apabila Nabi SAW menyebutkan ada 7 gulungan orang-orang yang akan dilindungi oleh Allah di padang mahsyar nanti, di mana tidak ada pelindungan melainkan hanya pelindungan Allah. Mereka ini dikawal dan dilindungi Allah daripada sebarang huru-hara di hari akhirat nanti. Siapa mereka ini? Kita sebut salah satu, iaitu mereka yang dicoba, digoda oleh lelaki yang digoda oleh seorang
perempuan yang cantik lagi berpengaruh supaya melakukan kejahatan dengannya, maka lelaki ini menolak dan dia mengatakan, aku ini takut kepada Allah. Maka orang ini, lelaki ini akan dilindungi oleh naungan rahmat Allah di hari akhirat nanti. Kerana apa? Kerana dia takut akan kebesaran Allah, tak sanggup digoda dan terlibat dengan benda yang haram itu. Itulah sama seperti yang kita baca lebih kurang hadis ini, di mana mereka yang menjaga akan mata mereka kerana takut kepada kebesaran Allah, maka Allah akan kurang keimanan yang akan hasilnya mendapatlah mereka ini kemanisan pada hatinya dari tiap-tiap pekerjaan mereka. Baik, seterusnya justru seseorang yang ingin mendapat kemanisan dalam keimanannya, orang yang nak dapatkan kemanisan dalam keimanannya, hendaklah meninggalkan daripada memandang kepada perkara-perkara yang haram. Kita jagalah, ya. Kita jaga, kalau tidak ada perkara-perkara yang keperluan, jagalah, ya, mata kita. Termasuklah kepada wanita yang diharamkan memandang ke arah mereka. Termasuklah menjaga pandangan mata kita kepada memandang kepada wanita ajnabiyah, wanita yang asing, yang kita kata wanita yang boleh kita kahwin. Ya, kita jaga pandangan mereka. Pandangan yang dilarang tersebut berarti memandang dengan syahwat. Tapi ingat, saja-saja pandang pun tak boleh, sebab dia membawa kepada syahwat juga. Ya, jadi sebaik-baiknya jangan pandang. Kalau tidak, apa-apa dia. Terpandang yang pertama, jangan mengulangi yang keduanya kalau tidak ada urusannya. Ataupun kalau ada urusannya, apabila terpandang, maka timbul pada hati itu syahwat, maka tunduklah pandangan itu. Ini adab-adab kita dengan Allah, dan juga ini peringatan daripada Allah kepada kita. Baik, yang ketiga, usul yang ketiga pada memelihara pandangan kita ini, yang dituntut oleh Allah supaya terhasil pada kita, takwa. Kerana takwa itu jalan bagi Allah meredai kita. Jalan bagi Allah menerima amalan kita. Makalan orang-orang bertakwa itu amalan yang diterima oleh Allah. Ini Allah janji dalam Quran. Baik, mari kita tengok apakah yang memelihara mata dalam usul yang ketiga. Usul ketiga. Mata untuk memandang Subhanahu wa ta'ala di akhirat. Kita kena ingat, ya, diciptakan mata kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Antara tujuan Allah ini supaya mata kita inilah mata kita inilah akan memandang zat Allah di hari akhirat, di dalam syurga nanti, di mana memandang zat Allah merupakan nikmat yang paling di dalam segala. Sekarang kita boleh pandang zat Allah, tapi Allah janji bahawa kita zat Allah, tapi maka nak memandang zat Allah, simpan elok-elok mata kita. Jangan kita buat kot di atas dunia. Jangan memandang yang haram. Kerana apa? Takut Allah tak izinkan bagi kita zatnya yang mulia itu. Maka ingat ini, mata di antara diciptakan oleh untuk memandang zat Allah di akhirat. Justru hendak kita menjaganya untuk tujuan yang agung tersebut. Mana tujuan agung? Yakni nikmat memandang zat Allah. Barang siapa yang memandang ke arah yang diharamkan dan tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia tidak akan dibenarkan untuk memandang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya. Jadi siapa yang tak jaga mata dia elok-elok, kita takut Allah tak benarkan memandang kepada zatnya yang agung itu. Sedangkan itu adalah serugi-rugi penegahan disebabkan serendah-rendah pandangan. Kalau kita menghinakan ataupun kita mengabaikan amaran Allah ini, maka akan rugi dan menyesallah. Tidak ada serugi-rugi penyesalan, tidak ada serugi-rugi kehidupan, yaitu daripada memandang zat Allah yang merupakan nikmat yang paling besar di hari akhirat nanti. Benarlah kata penyair, wa kaifa tara laila bi'ainin tara biha siwaha wa ma tahhartaha bil madami'i. Artinya, bagaimana kamu melihat kekasih dengan mata yang kamu memandang dengannya kepada selain kekasih tersebut, sedang kamu belum membersihnya dengan air mata. Maknanya macam mana kita nak melihatkan kekasih kita jika pandangan kita itu tidak elok, ya. Jadi begitulah yang disebutkan di dalam syair ini lebih kurangnya. Jika seseorang hamba itu, muka surat 82, jika seseorang hamba itu mempertahankan ketiga-tiga asas ini, ketiga-tiga usul yang kita bacakan tadi, menundukkan pandangan, yang keduanya ingat pandangan mata itu anak panah beracun syaitan, ya, yang ketiganya mata yang Allah cipta ini salah satu daripada tujuannya untuk memandang zat Allah yang mulia di dalam syurga nanti. Maka jika kita mempertahankan ketiga-tiga asas ini, maka ia akan membantu kepada menjaga pandangan matanya. Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang memberi petunjuk. Jadi ini perbicaraan yang pertama daripada perbicaraan menjaga anggota-anggota tubuh untuk mencapai hasil takwa yang menyeluruh. Dan takwa yang menyeluruh itu, ingat, merupakan keselamatan bagi perjalanan ibadat kita, dan akhirnya ibadat kita diterima oleh Allah. Kita dapat melempasi segala halangan-halangan yang lain. Kerana di depan sana ada 4 lagi halangan, dan kita sedang menghalangi ataupun merantasi halangan yang ketiga ini. Kalau tidaklah kita menjaga semua ini, maka kita sudah tertewas di sini. Ya, itulah huraian yang dapat kita berikan pada hari ini. Sebelum itu, ya, mungkin ada di antara ahli kumpulan kita dan pendengar yang budiman semua yang mungkin tidak tahu mengapa saya hari ini dapat berkuliah ataupun saya hari ini dapat seperti biasa berkuliah. Sebagaimana saya janji, saya mengatakan hari ini saya nak ke Sabah. Sebenarnya rentas daerah rentas negeri ke negeri Sabah hanya dibuka oleh kerajaan negeri Sabah mulai daripada 1 November. Tiket saya yang hari ini kemarin saya sudah tolak kepada bulan November. Jadi maknanya dalam sepanjang tempoh bulan ini kita tetaplah bersiaran. Saya nak mengucapkan terima kasih kepada segala penonton, pelajar-pelajar kita yang tidak berhenti-henti memberi sokongan. Termasuklah mereka mengikuti kuliah kita ini di samping pengorbanan mereka menyumbang untuk dakwah Sabah. Dan dalam minggu lepas saya ada menyebutkan tentang tawaran bagi mereka-mereka yang ingin menajar pelajar-pelajar di madrasah yang baru kita nak buka, pengambilannya insya-Allah pada bulan hadapan dan seterusnya. Maka
saya telah menerima sambutan yang sangat baik daripada pelajar-pelajar kita. Sebahagiannya dari mereka-mereka yang di Kedah ini. Tapi saya tengok ada juga daripada Kuala Lumpur. Tak sangka Cikgu Ak, kita punya kuliah ini masuk ke Ampang, masuk ke Puchong, masuk ke tempat-tempat Kuala Lumpur dan juga Selangor. Dan mereka juga menyertai seperti mana kita di sini dalam sumbangan untuk dakwah Sabah dan juga menaja pelajar-pelajar. Jadi saya ucapkan terima kasih, hanya Allah lah yang memberi ganjaran. Dan insya-Allah nanti kita akan pertemukanlah murid-murid yang mereka taja dengan keluarga angkat mereka, ibu angkat ke, kakak angkat ke, adik angkat yang menaja mereka, dan kita akan perkenalkan supaya mereka mengetahui bahawa kita telah melaksanakan amanah yang diberikan kepada kita, dan mereka itu akan menjadi salah satu wakil kita apabila habis belajar balik ke kampung mereka, jadi imam, jadi pendakwah, dan sudah tentulah apa yang kita korbankan terhasil bagi kita sebagai jariah yang berkekalan, sehinggalah kita berada bukan saja di atas dunia, malah di akhirat nanti. Jadi insya-Allah hingga bertemu di pertemuan yang akan datang, ya, segala yang baik itu dari Allah, dan jika ada mana-mana kekurangan, kelemahan dari saya, ucapan terima kasih sekali lagi kepada pihak admin, terutamanya Cikgu Ishaq dan seluruh muslimin dan muslimat sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakirna ma nasina. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma rzuqna qabla al-maut taubah wa 'inda al-maut syahadah wa ba'da al-maut jannatan wa na'imah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل